Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bersama saya lagi sebagai Dr. Irwan Mohammad Ali dalam subjek Building Pathology. Untuk hari ini secara spesifik kita akan membincangkan topik yang bertajuk Dilapidation Survey. Berikut adalah course learning outcome to assess common defects, performance of material, elements and services in buildings. Sebagai pengenalan, Dilapidation Survey is satu bentuk survey yang dijalankan bertujuan untuk mendapatkan maklumat ataupun menyediakan detail report, di mana dalam report ini akan menenaraikan semua kecacatan ataupun kerosakan-kerosakan yang berlaku pada satu-satu bangunan. Tujuannya adalah untuk mendapatkan ataupun untuk melaksanakan kerja-kerja perbaikan selepas tamatnya, sebagai contoh tenancy agreement di antara landlord ataupun di antara owner dengan penyewa. Dan di satu keadaan yang lain, Dilapidation Survey juga dijalankan bagi tujuan untuk menjalankan structural survey, untuk kita menjalankan review terhadap keadaan ataupun structural condition ataupun surrounding structure terhadap sesuatu pembinaan di sama ada yang berdekatan, yang melibatkan before construction dijalankan ataupun sebelum kerja-kerja demolition dilakukan pada satu-satu kawasan ataupun suatu new development. Sebagai contoh yang kita baru-baru ni, projek MRT sebagai contoh. Sebelum kerja-kerja MRT dilaksanakan, maka kawasan-kawasan sekitar akan melaksanakan Dilapidation Survey. Tujuannya untuk menilai sama ada adakah construction yang dijalankan nanti akan memberi impak kepada structure di persekitaran. Tujuannya adalah untuk memudahkan proses-proses tuntutan ataupun untuk tujuan membaiki kerosakan sekiranya berlaku disebabkan oleh pembinaan berkenaan. Dilapidation Survey yang dijalankan adalah bertujuan untuk menyediakan satu bentuk dokumen ataupun report kepada klien untuk dijadikan sebagai satu bahan bukti ataupun evidence yang akan diserahkan sama ada kepada pihak yang ketiga, third party, ataupun juga untuk tribunal tuntutan. Sebagai contoh, tribunal tuntutan pengguna perumahan sebagai contoh, di mana dalam tu akan disediakan segala maklumat berkaitan senarai-senarai kecacatan yang berpotensi ataupun yang disebabkan oleh sama ada disebabkan oleh salah laku oleh penyewa, sebagai contoh untuk tenancy agreement, ataupun senarai kecacatan yang disebabkan oleh kerosakan struktur yang disebabkan oleh new construction ataupun demolition project di kawasan-kawasan berhampiran. So evidence ataupun report yang disertakan mestilah mengandungi maklumat-maklumat yang sah, yang bukan berdasarkan pada andaian ataupun berdasarkan kepada tuntutan palsu. Oleh itu, sebagai seorang juruhukum bangunan, semasa melaksanakan kerja-kerja Dilapidation Survey, mestilah dilaksanakan dengan penuh etika, profesionalism dan juga secara due diligence dan berhati-hati, dan menggunakan segala pengalaman yang dia ada, knowledge, pengetahuan yang dia ada dan juga kepakaran dia, dengan melaksanakan Dilapidation Survey dengan secara beretika.
dan surveyor ataupun juruukur bangunan kerana pada masa hadapan jika sekiranya diperlukan juruukur bangunan yang terlibat dalam dilapidation survey ini kemungkinan besar boleh dipanggil sebagai expert witness, okey, ataupun juga sebagai advisor ataupun juga sebagai dispute resolver terhadap satu-satu tuntutan sama ada antara landlord dengan penyewa ataupun di antara developer dengan klien ataupun penghuni di kawasan-kawasan yang berlakunya kerja-kerja pembinaan ataupun demolition project. Untuk itu, kepentingan dilapidation survey adalah untuk seorang juruukur bangunan berperanan ataupun berfungsi sebagai wakil kepada klien ataupun landlord ataupun siapa-siapa yang diwakili untuk mengumpulkan sebanyak mungkin evidence yang dalam bentuk defect list untuk jadikan sebagai bahan bukti sekiranya berlaku sebarang tuntutan daripada mana-mana pihak. Ini adalah sebagai bukti untuk dinyatakan ataupun disertakan untuk menilai ataupun melaksanakan sesuatu tuntutan. Langkah pertama yang perlu dilaksanakan sebelum kerja-kerja dilapidation survey dimulakan adalah dengan menyediakan ataupun mendapatkan akses kepada properti ataupun premis. Sekiranya melibatkan antara landlord dengan tenant, so pihak landlord mestilah perlu mendapatkan arrangement ataupun membuat arrangement dengan tenant. Ini bagi memudahkan pihak surveyor untuk melaksanakan kerja-kerja tanpa sebarang gangguan. Sebagai contoh, akses ke dalam bangunan. Bagi kerja-kerja yang melibatkan dilapidation survey bagi kawasan-kawasan pembinaan, perlu contoh sebagai klien ataupun pihak yang melantik juruukur bangunan perlulah mendapatkan sebaik mungkin akses yang perlu terhadap properti ataupun premis yang hendak dijalankan inspection. Dan pihak building surveyor mestilah menjalankan kerja-kerja dilapidation survey ini berdasarkan peraturan-peraturan ataupun garis panduan seperti mana yang telah termaktub dalam RICS ataupun RSM guideline. Ini bagi memastikan tidak berlaku sebarang salah laku pada pihak building surveyor. Dan sebaiknya jika kerja-kerja dilapidation survey dilaksanakan, sebaiknya setiap individu ataupun setiap stakeholder diwakili oleh independent building surveyor. Tujuannya adalah untuk mendapatkan keadilan, sebagai contoh bagi pihak landlord ataupun bagi pihak tenant. Itu sekiranya hendak melaksanakan dilapidation survey secara komprehensif. Walau bagaimanapun, sekiranya pihak klien ataupun landlord memadai untuk melantik satu juruukur bangunan untuk mendapatkan maklumat-maklumat berkaitan dan maklumat ataupun report yang evidence yang disertakan oleh juruukur bangunan untuk dijadikan sebagai evidence untuk tujuan perbincangan ataupun negotiation antara landlord dengan tenant ataupun dengan klien ataupun dengan stakeholder. Dan antara option lain
untuk melaksanakan joint inspection secara bersama, dan diwakili juga, ada wakil daripada klien dan juga ada wakil daripada maybe owner ataupun landlord. Dan perlulah mendapatkan maklumat yang accurate sebaik mungkin, dan juga setiap maklumat yang diperolehi di tapak ataupun di premis ataupun di property mestilah disertakan dengan sebaik mungkin bagi tujuan untuk menilai kerosakan, menilai keseluruhan kerosakan yang terdapat pada premis. Ini bagi mendapatkan summary atau membuat summary justifikasi terhadap jumlah kos perbaikan yang perlu ditanggung oleh pihak yang berkaitan. Selain juruhukum bangunan melaksanakan tanggungjawab dalam melaksanakan dilapidation survey ini, ada keadaan tertentu di mana juruhukum bangunan perlu mendapatkan input daripada spesialis bidang berkaitan, sebagai contoh consultant engineer ataupun quantity surveyor, bagi mendapatkan maklumat-maklumat yang lebih lanjut berkenaan dengan simptom ataupun apa-apa berkaitan yang perlu mendapatkan maklumat lanjut ataupun nasihat lanjut daripada pakar-pakar bidang. Dan di samping itu, pihak juruhukum bangunan, building surveyor, mestilah memberikan advice yang terbaik, yang penting terhadap klien yang diwakili. Dan pihak juruhukum bangunan juga mestilah memastikan segala maklumat yang telah diberikan adalah benar-benar memadai dan mencukupi untuk dijadikan sebagai eviden dalam sesuatu report tersebut. Dan untuk itu, sekiranya perlu juga, juruhukum bangunan perlulah menyenaraikan item-item ataupun sekiranya terdapat defects yang memerlukan further investigation ataupun perlukan spesialis siasatan yang lebih lanjut bagi menjelaskan simptom sebenar sesuatu defect itu. Ini kerana dia akan melibatkan kos yang sebenar dan melibatkan perancangan kerja-kerja perbaikan yang perlu dilaksanakan bagi memastikan klien yang diwakili ataupun report yang dihasilkan adalah berkualiti. Antara fungsi juruhukum bangunan dalam dilapidation survey ini, pertama, acting as advisor. So, untuk berfungsi sebagai seorang advisor, juruhukum bangunan mestilah menggunakan kepakaran yang ada, pengalaman yang ada untuk mengenal pasti ataupun untuk memberi komen sekiranya terdapat pelanggaran kontrak ataupun agreement di antara klien dengan landlord dengan tenant, ataupun sekiranya memerlukan apa-apa jenis kerja-kerja pembaikan bagi melindungi hak klien ataupun menyediakan senarai-senarai dilapidation yang perlu dilaksanakan, ataupun to provide valuation advice ataupun menyenaraikan apakah bentuk-bentuk negosiasi yang perlu dilaksanakan antara kedua-dua pihak bagi mengelakkan sebarang kerugian, ataupun juga untuk memberi advice dari segi strategi ataupun taktik dalam memenangi satu-satu tuntutan ataupun dilapidation claim. So, pihak juruhukum bangunan mestilah berfungsi dengan secara objektif, jujur dalam dia punya statement, dan paling penting adalah profesional.
dan menggunakan segala pengalaman yang dia ada, segala kepakaran yang dia ada untuk melaksanakan kerja-kerja yang dikehendaki. Samping itu, di dalam schedule of dilapidation yang disediakan oleh jurupembangunan dalam berperanan sebagai seorang advisor, mestilah tidak mengandungi maklumat-maklumat yang bersalahan ataupun yang tidak wujud. Maksudnya hanya menyenaraikan bukti-bukti yang benar, yang sah, dan juga memberi cadangan kerja-kerja perbaikan yang appropriate, yang betul, dan juga menyenaraikan kos yang sebenar dan bukanlah kos yang melebihi daripada rasional, kos yang rasional. So sebagai seorang advisor perlulah meletakkan etika, profesionalism itu sebagai prioriti. Peranan kedua jurupembangunan adalah sebagai expert witness, di mana sekiranya diperlukan jurupembangunan sama ada melalui klien ataupun court ataupun tribunal dengan budi bicara mereka, boleh melantik jurupembangunan yang mendirikan laporan dilapidation survey berkenaan untuk dirujuk sebagai expert witness. So sebagai expert witness, seorang jurupembangunan mestilah melaksanakan tugas-tugasnya dengan secara objektif dan tidak boleh, maksudnya dia tak bias kepada siapa-siapa. Maksudnya apa report yang telah disediakan oleh jurupembangunan dalam bagi tujuan dilapidation survey tersebut, maka itulah laporan yang perlu dibuktikan oleh seorang jurupembangunan dan tidak boleh memihak kepada mana-mana. Apa kalau report menyatakan A, maka A lah yang perlu dilaporkan oleh jurupembangunan. Seterusnya, seorang jurupembangunan juga boleh dilantik ataupun being appointed as a dispute resolver, sama ada dilantik by private agreement, lantikan luar by third parties, ataupun parties yang both parties yang dalam dispute, ataupun by formal appointing bodies, sebagai contoh RISM ataupun RICS, Dispute Resolution Service, ataupun pihak-pihak perundingan tertentu. Dan dalam keadaan ini, sekiranya dilantik, seorang jurupembangunan mestilah sebaiknya dia berfungsi ataupun berperanan sebagai mediator ataupun arbitrator, independent expert yang akan menjadi neutral evaluator terhadap kedua-dua belah pihak, dan untuk mencapai kata sepakat di antara kedua-dua pihak, yang mana bagi memastikan win-win situation ataupun pada titik yang dipersetujui oleh kedua-dua belah pihak. Hasil utama daripada dilapidation survey yang dilaksanakan adalah schedule of dilapidation, ataupun juga sebagai for some extent akan menyediakan schedule. So schedule of dilapidation ataupun SOD secara umumnya adalah merangkumi maklumat-maklumat segala bentuk pelanggaran ataupun breach of contract. Sebagai contoh, sekiranya berlaku kerosakan sekian, pihak berkenaan perlu melaksanakan ataupun kerja-kerja perbaikan yang perlu. Dan dalam SOD ini kebiasaannya merangkumi beberapa maklumat-maklumat seperti detail of document, sebagai contoh maklumat-maklumat berkaitan
kerosakan apa yang berlaku, maklumat property, dan juga items number reference. Ini adalah perlu disediakan oleh pihak juruukur bangunan, dan any relevant clauses seperti mana termaktub dalam agreement di antara kedua-dua belah pihak ataupun maklumat dokumen-dokumen yang berkaitan, dan penyeraian jenis-jenis kerosakan yang telah berlaku di dalam premis yang mana telah melanggar kontrak ataupun agreement between both parties. And then juga yang kelima, perlu menyediakan remedy requirement ataupun remedies, apakah item-item yang perlu dibaiki sekiranya perlu, dan juga for some extent untuk menyediakan sekali jumlah kos cadangan yang perlu dilansai oleh satu-satu pihak disebabkan oleh kerosakan ataupun pelanggaran kontrak ini. So the content of SOD adalah yang akan disediakan adalah bertujuannya untuk mendapatkan persetujuan di antara kedua-dua belah pihak untuk menyatakan siapakah yang perlu ataupun berapakah amount ataupun kuantiti yang perlu dilaksanakan dalam kerja-kerja perbaikan. Sebagai contoh, dalam bagi schedule pula terdapat satu kolom tambahan, di mana dalam kolom tambahan ini akan menyediakan satu ruang untuk kedua-dua belah pihak menyatakan ataupun menyatakan pandangan mereka terhadap kerosakan-kerosakan yang telah disenaraikan oleh juruukur bangunan. Tujuannya adalah untuk membuat pertimbangan, kedua-dua pihak untuk membuat pertimbangan apakah justifikasi ataupun justifikasi yang tepat bagi sesuatu masalah yang dibangkitkan. Untuk tujuan costing dalam schedule of dilapidation, perlulah menggunakan maklumat-maklumat ataupun rujukan-rujukan yang tepat ataupun yang bersesuaian. Sebagai contoh, perlu mendapatkan maklumat current building cost information ataupun seperti maklumat-maklumat senarai harga yang ditetapkan sama ada oleh JKR ataupun CIDB ataupun sumber-sumber yang di-recognize. And then selain daripada itu, boleh juga menggunakan sumber-sumber relevant recent tender price information ataupun projek-projek yang similar dengan premis yang dijalankan siasatan ataupun investigation, dan juga similar nature and size. Selain daripada itu, the result of consultation terhadap kontraktor bersama dengan pihak-pihak yang berkaitan juga perlulah dikira sekali kos yang berkaitan. So setiap price ataupun must be itemized breakdown of the cost to be provided. So tak perlu jangan buat kos yang terlalu umum sehingga susah untuk pihak-pihak yang dispute untuk menilai ataupun to itemize each of itemized cost yang terlibat. Dan sekiranya perlu, sekiranya proses-proses tuntutan dalam schedule of dilapidation ni melibatkan amount yang sangat besar, adalah disarankan untuk menggunakan khidmat kuantiti surveyor yang berkelaikan bagi memastikan proses tuntutan ataupun claim berkenaan dalam proses yang win-win situation. Seperti mana yang tuan-tuan dan puan-puan dapat lihat, berikut adalah contoh schedule of dilapidation, di mana dalam borang ini ataupun jadual ini disediakan senarai
itemize of kerja-kerja yang perlu dilaksanakan ataupun senarai kecacatan yang ada pada bangunan ataupun any yang juga disebut sebagai breach complaint, pelanggaran-pelanggaran perjanjian di antara kedua-dua belah pihak. Dan selain daripada itu, terdapat juga satu kolom yang menyatakan necessary remedial works sekiranya perlu, dan juga perlu menyatakan cost ini sebagai if relevant terhadap tuntutan. Walau bagaimanapun, dalam schedule of dilapidation, antara perkara yang paling penting yang kena ada adalah perlu dibuat itemize untuk setiap defect, termasuklah juga menyalakan jenis-jenis defect yang ada, dan in advance disertakan dengan necessary remedial works dan juga kos-kos yang terlibat. Dan selain daripada itu, perlulah ada endorsement di mana siapa yang menyediakan laporan-laporan berkenaan dan ditandatangani dan disaksikan oleh landlord ataupun seperti mana yang telah dipersetujui oleh klien. Selain daripada format yang ditunjukkan sebentar tadi, terdapat juga beberapa format lain yang cuma terdapat sedikit perbezaan. Sebagai contoh, dalam borang ini, alternative format ini, di mana cost of repair works dibahagi kepada dua, existing repair works yang terlibat, dan juga ada satu lagi tambahan cost of other works. Mungkin sebagai contoh, memerlukan penglibatan expert ataupun specialist dalam menentukan sesuatu defect itu, perlulah disediakan penerangan yang pecahan ataupun itemized cost secara terperinci. Dan selain daripada itu, terdapat juga kolom yang menyatakan landlord proposed remedial works if different. Sebagai contoh, sekiranya remedial works yang dinyatakan oleh jurukur bangunan terdapat sedikit percanggahan ataupun perbezaan dengan kehendak klien, so perlulah disediakan, so klien akan ataupun landlord akan menyediakan ataupun sebagai tambahan remedial works. Itu pun sekiranya terdapat perbezaan seperti mana yang telah di-advise oleh jurukur bangunan. Proses-proses yang terlibat dalam menjalankan ataupun dalam penyediaan schedule of dilapidation ini, pertama sekali perlulah melaksanakan thorough examination of repairing covenants ataupun agreement di antara kedua-dua belah pihak, dan seterusnya menjalankan thorough inspection kepada premis yang terlibat, dan seterusnya issue a notice of repair sekiranya senarai telah ada dan hanya perlu menyediakan issue notice of repair, di mana menjalankan sama ada diserahkan terus kepada kontraktor ataupun perlukan siasatan lanjut. Dan next, menyediakan list of defects within terms of covenants ataupun based on contract agreement di antara kedua-dua belah pihak, dan sama ada hasil daripada itu terus penyediaan kepada interim schedule of dilapidation. Sebagai contoh, tenancy agreement perlu disediakan prepared interim schedule of dilapidation, ataupun terus daripada list of defect yang ada terus disediakan bill of quantity for estimate preparation, dan kemudian terus kepada prepare unit rates for estimate secara lebih detail, terperinci lagi, dan preparation of terminal schedule of dilapidation yang lebih terperinci, cost yang lebih terperinci. Dan daripada prepare interim schedule of dilapidation, dan teruslah kepada prepare and serve notice on tenant ataupun surveyor or solicitor to serve, ataupun pihak-pihak arbitrator ataupun mediator yang dilantik oleh
klien. Tujuannya adalah untuk mendapat persetujuan daripada schedule of dilapidation tu. Ini adalah yang muktamad dan perlukan pelaksanaan dengan keadaan yang segera atas persetujuan kedua-dua belah pihak. Scope schedule secara prinsipalnya disediakan oleh George Scott, di mana dia menyediakan schedule ini tujuannya adalah untuk menyelesaikan dispute dalam bangunan ataupun specifically in built environment. So terdapat banyak standard ataupun various form has been adapted to suit with the situation in built environment especially. So Scott schedule ni disediakan disebabkan oleh boleh kita panggil sebagai kegagalan penyelesaian permasalahan berlaku dalam schedule of dilapidation. Sekiranya kedua-dua belah pihak masih lagi tidak dapat menyelesaikan masalah ini secara baik di antara kedua-dua pihak, maka perlu disediakan ataupun menggunakan the Scott schedule, di mana terdapat satu kolom khas ataupun kolom tambahan yang akan memberi keterangan ataupun justifikasi bagi kedua-dua belah pihak, di mana borang ataupun Scott schedule ini akan digunakan sebagai dokumen ataupun yang akan dijadikan sebagai rujukan bagi melihat view ataupun komen-komen daripada kedua-dua belah pihak yang akan dijadikan sebagai pertimbangan dalam tribunal. Ini bagi memastikan dispute di antara kedua-dua belah pihak dapat diselesaikan dengan adil, dengan telus. Seperti mana yang dapat anda lihat, ini merupakan contoh Scott schedule. Daripada sini kita dapat lihat di mana pihak landlord dia akan diwakili oleh juruhukum bangunan ataupun building surveyor yang akan menyelarikan semua jenis-jenis kerosakan dan jenis-jenis breach ataupun termasuklah cadangan-cadangan kerja-kerja perbaikan dan juga potensi kos perbaikan berdasarkan kerosakan yang disenaraikan, dan daripada situ akan disenaraikan juga sekali tenant comments including close reference. Ini adalah justifikasi ataupun pembelaan daripada pihak tenant terhadap apa-apa tuntutan yang telah dibuat oleh landlord ataupun tuan rumah lah. Dan daripada situ sekiranya terdapat perbezaan kos seperti mana yang dinyatakan oleh landlord, so pihak tenant akan keluarkan kos-kos yang berkaitan sekiranya terdapat perbezaan. So borang ini, Scott schedule ini akan dijadikan sebagai rujukan oleh pihak penimbang antara ataupun tribunal ataupun mahkamah berkaitan dalam membuat justifikasi ataupun keputusan bagi memastikan keputusan yang dibuat itu adalah adil untuk kedua-dua belah pihak. Untuk itu, kebiasaannya schedule of dilapidation biasanya dibuat sebagai contoh at the end of the lease term. Sebagai contoh, tempoh penyewaan telah berakhir, jadi pihak landlord akan melatih juruhukum bangunan untuk menjalankan inspection dengan menyediakan schedule of dilapidation dan menyenaraikan segala jenis kerosakan. Dan selain daripada itu, tujuan dibuat pada at the end of lease term, tujuannya adalah untuk sebagai contoh untuk tujuan penolakan daripada
deposit sewaan ataupun tujuan membaki kerosakan sedia ada yang disebabkan oleh salah laku tenant dan perkara-perkara yang berkaitan. Keadaan yang kedua pula adalah SOD ataupun Schedule of Dilapidation Survey dibuat during the lease term. Sebagai contoh, sepanjang tempoh lease terdapat satu kerosakan ataupun damage yang luar biasa berlaku atas pengetahuan landlord dan memerlukan penyiasatan ataupun pelaporan yang jelas untuk dijadikan sebagai evidence untuk tujuan tuntutan dari pihak landlord terhadap tenant. Jadi perlulah disediakan satu SOD sepanjang ataupun during the lease term. Keadaan yang ketiga pula adalah dilapidation claims against the landlord, di mana pihak tenant ataupun penyewa ingin membuat tuntutan terhadap landlord, tuan rumah, disebabkan oleh kerosakan yang disebabkan oleh kecuaian tuan rumah sendiri. Sebagai contoh, ada tuan rumah menyalakan kerja-kerja perbaikan dan disebabkan oleh kerja-kerja perbaikan itu menyebabkan kerugian kepada tenant. Sebagai contoh, tenant terpaksa keluar daripada rumah ataupun tenant terpaksa menanggung beberapa kerugian. So untuk itu pihak tenant juga boleh membuat tuntutan terhadap landlord. Ada sekiranya tuntutan itu hanyalah tuntutan yang kecil, maka perlulah dibuat secara direct, ataupun sekiranya tuntutan itu memerlukan beberapa senarai tuntutan, maka boleh juga menggunakan Schedule of Dilapidation format. Penyewa ataupun tenant tidak boleh membuat tuntutan ataupun memaksa pihak tuan rumah untuk melaksanakan apa-apa tuntutan seperti mana yang telah diminta oleh tenant, kecuali pihak tenant telah pun menyerahkan ataupun mengeluarkan notis kepada landlord mengikut keadaan ataupun seperti mana yang telah termaktub dalam perjanjian di antara kedua-dua belah pihak. So dua-dua pihak kenalah saling bertimbang rasa dalam memastikan kebajikan kedua-dua belah pihak ini dapat dijaga dengan baik. Ialah kena jaga keharmonian lah di antara tuan rumah juga dengan penyewa. Berikut adalah beberapa contoh keadaan di mana pihak tenant membuat tuntutan terhadap landlord. Sebagai contoh, mungkin disebabkan oleh tuan tanah telah menjual properti berkenaan dan pihak tenant kena keluar daripada rumah tersebut dan dengan keadaan yang segera, so pihak penyewa bolehlah membuat tuntutan terhadap damage ataupun loss of profits ataupun tuntutan-tuntutan yang berkaitan disebabkan oleh kecuaian landlord. Dan selain daripada itu, tujuannya adalah untuk memastikan hak-hak tenant ini dapat diberikan dengan sebaik mungkin. Diminution valuation adalah satu bentuk valuation yang dijalankan untuk menilai berapakah kerugian ataupun susut nilai, reduction of valuation of landlord properties. Ini disebabkan oleh sebagai contoh damage ataupun kerosakan yang telah berlaku terhadap property ataupun bangunan landlord disebabkan oleh kecuaian tenant terhadap bangunan berkenaan. So daripada situ dapatlah pihak landlord membuat tuntutan berapakah kerugian ataupun berapakah susut nilai yang telah berlaku disebabkan oleh kecuaian berkenaan.
Antara contoh lain kenapa SOD ini perlu dibuat adalah disebabkan oleh break clause, pelanggaran-pelanggaran terhadap klausa-klausa tertentu seperti mana yang termaktub dalam kontrak ataupun agreement di antara kedua-dua belah pihak, sama ada antara landlord dengan tenant ataupun di antara developer dengan resident di satu-satu kawasan yang berkaitan dengan tuntutan yang dibuat. Majoriti dispute yang berlaku di antara pihak-pihak yang terlibat dapat diselesaikan dengan cara baik dengan bantuan juruhukum bangunan. Ini disebabkan oleh justifikasi ataupun alasan-alasan yang diberikan menyenangkan kedua-dua belah pihak. Dan perlulah diingat hubungan di antara klien dengan surveyor juruhukum bangunan ini bukanlah sesuatu yang privilege, di mana pada masa hadapan jika sekiranya perlu, kadang-kadang kedua-dua pihak ni juga kadang-kadang bertelagah juga disebabkan oleh pembuktian-pembuktian yang perlu dibuat. Oleh itu, semua pihak yang terlibat mestilah menjalankan dengan secara telus, secara objektif dan jujur dalam setiap report ataupun tuntutan yang dibuat. Untuk itu, sekian dulu sesi perkongsian berkenaan dengan Dilapidation Survey. Semoga tuan-tuan dan puan-puan mendapat sedikit sebanyak maklumat berkaitan dengan proses-proses ataupun situasi yang berlaku dalam Dilapidation Survey ini. Di samping itu, disediakan beberapa pautan video yang berkaitan dengan Dilapidation Survey yang mungkin akan memberikan penjelasan ataupun pemahaman yang lebih jelas lagi berkenaan dengan kepentingan ataupun fungsi Dilapidation Survey ini dalam industri pembinaan di Malaysia ataupun industri pengurusan fasiliti. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.